Alhamdulillah kita dah pun sampai ke rumah kebun. Ni campsite kita, tapak kita nombor 11. Kita jalan terus apa yang ada di tapak nombor 11 ni. Okay, ini dapur masak. Okay, ni pangkin. Sedia adalah pangkin ni. Tu dia punya kemah yang dah tersedia. Okay, kita tengok bilik air ya, bilik air ni penting. Woi, macam kat hotel. Ya. Shower yang tadi tu shower, yang ini toilet dia lah. Okey, jom kita tengok camping, apa nama? Kemah. Ini tempat campfire malam-malam. Okey, kemah pula. Apa ada. Okay, kita boleh masuk 4. So 8 orang ada separator tengah-tengah ni. So itulah dia, rumah kebun camping ground Hulu Langat. Hari.